Beberapa dokumen dan saksi di luar negara sedang dikenalpasti bagi membantu siasatan terhadap suami bekas Gubernur Bank Negara, Dato' Dr. Taufik Aiman, berkaitan dana 1MDB. Polis juga diarah Jabatan Peguam Negara mendapatkan dokumen transaksi beberapa institusi kewangan antarabangsa. Kita dah hantar sebelum ini dan IP itu telah dipulangkan semula. Dan kita masih menunggu. In fact, kita dah pun beberapa kali berhubung dengan negara jiran kita dan so far kita masih belum mendapat lagi lampu hijau kerana perkara ini melibatkan dokumen dan juga keterangan saksi. So kita tak boleh sewenang-wenangnya pergi untuk ambil tanpa clearance daripada ataupun bantuan daripada negara yang berkenaan. Ketika ini, PDRM sedang menunggu lampu hijau daripada negara terlibat untuk berbuat demikian.